insyaAllah. Salam sejahtera kepada perwakilan UMNO khasnya dan juga ahli-ahli UMNO, bahawa pada hari Ahad ini, 15 Mei, bermula pada pukul 10 pagi pendaftaran, 1:30 tengah hari perwakilan masuk ke Dewan Merdeka. Kita akan melakar satu sejarah penting dalam UMNO, program besar 3 dalam 1, iaitu perhimpunan khas, perhimpunan agung khas UMNO pertama. Yang kedua ialah sambutan Hari UMNO daripada 11 hari bulan, kita tangguhkan pada 15 hari bulan, dan sambutan Hari Raya UMNO. Jadi 3 dalam 1 ini kali pertama seumpamanya sejak UMNO 76 tahun. Kali kedua yang saya ingin laporkan di sini, sehingga hari Jumaat ini 2,500 lebih perwakilan sudah menyatakan kesudian untuk hadir. Daripada 2,600 lebih perwakilan yang diwajibkan hadir. Ia adalah satu perkara yang sangat menggembirakan. Saya telah memaklumkan kepada Presiden sebelum solat Jumaat tadi bahawa inilah jumlah yang telah mengisi Google Form dan juga menyatakan kehadiran melalui telefon. Ini menunjukkan bahawa perwakilan 2,666 itu mengambil cukup serius perhimpunan agung khas UMNO ini, dan kita harap tidak ada apa-apa yang halangan. InsyaAllah dengan izin Allah Ta'ala kita akan mengadakannya dengan penuh istimewa dan berjaya. Dari segi pakaian, yang lelaki baju kebangsaan pelbagai warna, suasana raya. Kemudian kita juga telah melonggarkan pakaian untuk wanita, pemuda dan puteri, supaya mereka tidak memakai uniform masing-masing, kita pakai baju raya juga. Puteri pakai baju raya, wanita pakai baju raya dan pemuda. Selalu mereka guna uniform, mereka mohon untuk pakai pakaian yang raya itu, kita bagilah kelonggaran itu. Apa yang kita nak buat ialah meminda perlembagaan UMNO. Pindaannya tidak banyak tetapi penting. Ya. Apa yang kita nak pinda itu ialah menambah satu lagi pilihan kepada Ahli Majlis Kerja Tertinggi. Selain daripada dia tiba waktunya melanjutkan pemilihan 18 bulan, ada satu lagi yang kedua, iaitu boleh melanjutkan pemilihan tidak lewat daripada 6 bulan selepas pilihan raya umum parlimen dalam kurungan Dewan Rakyat. Nah, itu yang kita nak pinda, supaya Ahli Majlis Kerja Tertinggi boleh membuat dua pilihan itu yang mana terkemudian. Ini adalah nanti kita akan edarkan. Itu simple sahaja ya, perkara yang dipindah, tapi dia cukup penting. Walau simple, dia cukup penting untuk memastikan UMNO ini tidak diganggu dengan elemen perpecahan, kerana kita punya pemilihan ini ialah melibatkan 22,000 cawangan, pemuda, wanita, puteri dan cawangan, 191 bahagian, bahagian wanita, pemuda dan puteri, dan juga peringkat Majlis Kerja Tertinggi, Presiden, Timbalan Presiden, Naib Presiden, ya, Ketua Wanita, Ketua Pemuda, Ketua Puteri dan Exco-Exco-nya. Pada mereka yang tidak fahami struktur UMNO, dia fikir pemilihan yang simple. Tetapi pemilihan kita daripada pucuk sampai ke akar umbi yang boleh menjejaskan keseluruhan pokok UMNO itu. Pendek kata, dia boleh goyanglah pokok itu apabila berlaku pemilihan sebelum pilihan raya. Apa yang kita nak ialah kita nak pilihan raya dahulu baru pemilihan. Itu sebenarnya pada 19 Mac telah dipersetujui sebulat suara dalam Perhimpunan Agung UMNO 2021 pada 19 Mac yang lalu di Dewan Merdeka ini, perwakilan telah bersetuju bahawa pemilihan UMNO ini boleh dibuat dalam tempoh 6 bulan selepas perhimpunan, selepas apa yang kita panggil sebagai pilihan raya umum persekutuan. Itu telah dinyatakan dalam usul yang telah dipersetujui oleh semua. Ini yang penting. Persiapannya alhamdulillah syukur, dewan kita bersiap, menu bersiap, atur cara siap, beg siap, usul siap, kehadiran double check siap, kemudian VIP jemputan siap, jadi kelihatan siap lah ke? Alhamdulillah. SOP kita tidak ada penjarakan, semua sekali dalam Dewan Merdeka, tapi kita kena pakai mask.